Writing Skills book to page 7. This is letter C. Do you know some words that start with the letter C? C for caterpillar. C for caterpillar. C for cow. C for car. First, you need to trace the day and date using the pencil. Today is Wednesday. The date is 17th of June of 2020. Then follow the dotted lines for capital letter C and small letter c. After that, circle the big C and the little c. Okay, teacher wants to teach you how to write the capital letter C and small letter c. This is how you write the capital letter C. Start from the top, make a curve touching the bottom. Now, for the small letter C, start from the middle, make a curve till the bottom. Now, let's move to the next lesson. Tahu tak hari ni teacher nak ajar apa? Hari ni teacher nak ajar huruf hijaiyah. Tapi teacher rasa macam nak nyanyi lagi lah. Nak nyanyi lagi tak? Semua orang nak nyanyi lagi tak? Okey, jom kita nyanyi sama-sama. 1, 2, 3. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, qa, dal, za, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, ain, qim, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, hamzah, ya. Okey, untuk buku bahasa Arab, buka buku bahasa Arab, buka muka surat 10 dan 11. Okey, nampak tak? Teacher ada tulis hari dengan tarikh kan? Okey, anak-anak kena ambil pensel dan surihkan hari dan tarikh. Hari ni hari Rabu. Tarikh 17 hari bulan 6 tahun 2020. Sama juga dengan yang ni. Kena tulis hari dan tarikh. Okey. Baca, kemudian tulis semula huruf-huruf berikut. Okey. Contohnya, okey, tengok. Dekat tengah ni dia tulis huruf sa. So, anak-anak kena isikan tempat kosong dekat sini. Ada 2 tempat kosong ni, kena tulis balik huruf sa. Sini huruf sa, sini pun huruf sa. Sama juga dengan yang bawah ni. Okey, yang ni huruf ta. So, anak-anak kena tulis kat sini huruf ta, sini pun huruf ta. Sama juga dengan yang seterusnya. Warnakan huruf-huruf berikut. Okey, anak-anak kena warnakan huruf-huruf berikut. Okey, kena tengok dekat atas ni. Okey, ni huruf ghin. Huruf ghin. Huruf ghin warna biru. Ambil pensel warna biru.
Dan warnakan huruf qin dengan warna biru. Huruf ya. Huruf ya warna merah. Okey, warnakan huruf ya dengan warna merah. Huruf ha. Huruf ha warna hijau. Warnakan huruf ha dengan warna hijau. Okey, huruf sa. Huruf sa warna kuning. Okey, warnakan huruf sa dengan warna kuning. Okay, children. Now, let's move to the last lesson. Today, teacher want to teach you how to do zipping. Okay, children. This is zip. Repeat after teacher. Zip. Once again. Zip. You can open and close. Let's do more, children. When you want to open, you need to pull down the zip like this. And when you want to close, you need to pull up the zip like this. Okay, repeat after teacher. Pull down, pull up. Okay, children.